Segala pergerakan diatur dengan begitu rapi. Kerana sedikit sahaja kesilapan pasti mengundang padah. Untuk mana-mana pasukan bahaya. Untuk pasukan Penang mempunyai ruang Adib Raup ketika ini. Cuba masuk ke tengah dan satu peluang cantik. Pasukan Penang membuka tirai jaringan. Lucas Silva mewarnai perlawanan pada hari ini. Satu pergerakan yang cukup-cukup menarik daripada Black Panthers. Penyerang berbisa untuk pasukan Penang ini. Di mana dia menghidu keadaan. Lihat bagaimana tolakan daripada Alton dikejar. Terbias Adi Braub tolakan ke tengah dan satu tap mudah daripada Lucas Silva untuk memberikan kelebihan buat pasukan Penang. Melayangkan badan dan memberikan kelebihan ketika ini. Tempoh hari dua jaringan hari ini bermula dengan satu jaringan. Hari-hari gemilang pemain sensasi Lucas Silva.